Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, assalatu wassalamu ala Rasulillah wa man tabi'al huda wa walah wa ba'd. Kita pada ayat satu. Oh, okey. So kita baca je lah ya, 211. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Sal bani Israil kam atainahum min ayatin bayyinatin wa man yubaddil ni'matallahi min ba'di ma ja'athu ya. Betul kan? Okey. Bermula dengan ayat Sal bani Israil kam atainahu min ayatin bayyinatin wa man yubaddil ni'matallah min ba'di ma ja'athu fa innallaha syadidul iqab. Baik, dulu kita dah bincang Sal adalah tanya itu adalah Nabi Muhammad bertanya kepada siapa? Kepada golongan Bani Israel. Dan apakah yang ditanyakan kepada Bani Israel? Soalannya adalah kam, berapa banyak ya? Kam ni bila kita tanya kam berapalah ya, kam umruk, berapa umur kau, kam min ailatik, berapa keluarga, berapa bilangan jumlah keluarga ya. Saya minta maaf dah terlambat, ya Allah, lupa nak minta maaf, ya Allah, ya Tuhanku, masya-Allah. Ya, bila sebut kam yani sa'ah atait, yani pukul berapa datang, Allah teringat nak kena minta maaf, ya Allah. Tak tahulah ya, saya ialah hamba Allah yang lemah ni. Bila saya tengok semua yang mantap-mantap di sini kan, Allah terasalah kerdilnya. Allahu akbar ya. Keluar biasa tapi sampai tak sama ya, jadi tak boleh agak, tak boleh predict. Semalam pun sama, ceramah di Bangi, kuliah maghrib jadi kuliah isyak kan. Tersangkut Bangi daripada KL, bukannya daripada Sungai Buloh, daripada Bangi, daripada KL ke Bangi semalam 2 jam setengah kan. Tadi saya kira pukul 7.30, 8.30, 9.30 juga lebih kurang lah. Ya, hujung minggu saya ceramah di Raub sampai 40 minit je. Rupanya Raub dekat je rupanya. Saya duk sangka Raub tu jauh ya. Siap jamak lagi kan. Rasa lepas ni tukar lah agaknya. Pergi jamak kat Shah Alam lah pula. 2 jam kan. Kejap, kamu jauh lagi Jerantut kan. Ada kuliah. Jadi so minta maaf banyak ya semua. Tengok kan, Allahu akbar. Separuh maaf, separuh lagi masih geram kan. Ada sarapan kan disediakan? Tengok saja je sebut banyak-banyak menunjukkan lamanya tu kan. Allahu akbar, jagalah hati sahabat kan. Kadang-kadang tu tak boleh lurus sangat kan. Tak adalah ustaz, sempat makan sikit je dah mula kuliah. Kan sedap sikit dengar kan. Ini nasi lemak, 2 pinggan, kari pap, apa kan. Baik, mohon maaf ya. Baik, kam atainahum, berapa banyaknya ya, kam itu soal, berapa banyak yang telah kami atainahum, kami telah datangkan kepada mereka. Ni dulu kita dah terangkan, kam merupakan pertanyaan, tempat berkaitnya dengan sal tadi, jadi maf'ul yang maf'ul thani ya, sebab maf'ul awal adalah Bani Israel. Tanya tu pada siapa? Jadi yang kena tanya Bani Israel, jadi maf'ul awal. Apa yang nak kena tanya? Kam, maf'ul thani. Ya, just untuk bahasa sajalah, di sini biasanya diceritakan ya. Mumayyiz dari ataina, sebab nak menerangkan penjelasan kepada apa yang kami berikan kepada kamu. Apa dia yang diberikan? Min ayatim bayyinatin ya, min ayatim bayyinatin, min daripada, ataupun dia telah berupa min daripada ayah, yakni ayah
tanda, ya, ayat tu makna tanda. Bayyinatin, dan sifat pada ayat itu adalah bayyinah, yang sangat clear, jelas, ya, ataupun kuat. Seperti kalau disebutkan di sini kepada Bani Israel, berlakunya terbelahnya lautan, ya, kita masih lagi di Muharram, ya, kisah yang besar terbelahnya lautan berlaku pada bulan Muharram ini, kan, pada Yaum Ashura, ya, Yaum Ashura, hari Ashura, yang di situ merupakan ayatin bayyinatin, ya, bukan dalam bentuk just kita kata okey, maka terbezalah di antara benar dan batil. Itu bukan bayyinah, itu satu benda yang orang tak nampak dengan jelas. Tapi kalau terbelah lautan, itu memang ayatin bayyinatin. Kemudian turunnya manna dan salwa, dan kita sebelum ni kita dah ceritakan tentang mereka minta pada Allah Subhanahu Wa Taala makanan daripada langit, maka Allah turunkan, bukan terbit daripada bumi, tetapi yang Allah ciptakan turun daripada langit. Lalu mereka menyambut semua nikmat itu dengan kekafiran, ya, kekafiran. Wa may yubaddil ni'matallah, dan barang siapa, ya, sebab soalan tadi dia terus beri makna. Maknanya kam atainahum min ayatin bayyinatin, dia terus ada jawapan. Maknanya jawapannya adalah tanda banyak, tetapi jawapannya adalah kafir. Kamu kafir, wahai Bani Israel. Wahai Bani Israel. Baik, ayat ini dia punya addressnya, kalau kita hantar surat ke Bani Israel, tetapi sampainya kepada siapa? Kepada umum. Dan bila sebut sampai umum, maknanya surat itu sampai kepada kita juga. Sampai kepada kita. Kenapa sampai kepada kita? Sebab kita mendapat peringatan ataupun kita mendapat tanda-tanda yang lebih jelas daripada Bani Israel. Bani Israel dibagi nabi, tetapi kita diberi nabi terbaik. Bani Israel dapat kitab, tetapi kita mendapat kitab terbaik. Jadi adakah kita, jadi kalau soalan ini alamat sampai kepada kita, soalan daripada Allah Subhanahu Wa Taala, wahai Zurramli, kam atainak, berapa banyak yang kami datangkan kepada engkau, min ayatin bayyinatin, daripada ayat yang bayyinah. So kalau kita baca, apa maksud baca dengan tadabbur, maknanya kita berhenti. Memang kalau address tu sampai pada kita, kita boleh menyebutkan supaya kita rasa benda tu. Sebab biasa manusia ni dia ada beberapa sifat-sifat yang, ya, tabi'i dia, ya. Antara sifat besar manusia, sampai ayat tu address sampai kat kita, tetapi no, ni Bani Israel, saya tak ada kena-mengena, ya. Walaupun ada setengah ayat lagi, wahai orang beriman, kita ada iman, tapi kita rasa tak bukan kita. Sebab manusia ni ada sifat dipanggil apa? Kita suka apa tu? Denial. Tu sifat manusia. Tak? Pakar di sebelah saya kata bukan sekadar denial, tetapi dia dah jadi sindrom. Ya? Kita pun jadi maf'ul juga, maf'ul awal. Hei kamu, kita lah. Maknanya, sebab bila kita tengok balik, bila kita muhasabah, ya Bani Israel, Allah beri ayatin bayyinatin, Allah berikan kepada mereka kelebihan, tetapi bila kita tengok-tengok, kita dapat kelebihan lebih besar daripada Bani Israel. Dan kalau soalan itu kepada Bani Israel, juga dia kena kepada kita, ya. Jadi marilah kita doa pada Allah. Jadi ini satu cara, ya, bagaimana cara kita interaksi dengan Al-Quran. Kita tidak berapa tajam berinteraksi. Kenapa? Sebab kita selalu baca tu dengan cepat. Ya. Pernah naik ETS? Pernah kan? ETS. Sekarang ni pun kalau orang umrah pun orang naik train laju kan. Ada tak keistimewaan? Ada. Apa istimewa dia? Cepat. Apakah kelemahan dia? Compare naik kereta kuda?
kita tak tahu apa sekeliling. Kita punya laju sampai kita tak tahu apa yang berlaku kat sebelah. Naik kereta kuda baru tahu, oh ya Allah, nampak tasik cantiknya. Itulah kita naik ketika baca Quran, bullet train. Kita baca bagus tajwidnya, baca, tetapi kita baca seperti naik ETS yang kita tak nampak pun sebenarnya, oh Masya Allah, sebenarnya ada message nak sampai kepada kita, tetapi sebab kita nak sampai ke destinasi cepat, maknanya oh khatam satu juzuk hari ni, Alhamdulillah, ya. Lepas tu bolehlah kita cerita kat kita punya IG kan, konten kan, Alhamdulillah hari ni, yalah, sebagai hamba yang cintakan ayat Allah, ya, ana dah habis satu juzuk, Alhamdulillah, yalah, orang lain 2 juzuk, ya, ala-ala kononnya tawaduk tu mesti ada supaya kelihatan lebih suci, ya. Allahu Akbar. Poinnya adalah kita jarang ambil masa betul-betul yang kita katakan bila kita baca Sal Bani Israel, masa tu kita dah mula bayangkan, ya Allah, macam yang kita ceritakan tadi, kita ni apa? Bila Allah suruh tanya, ya, sebab tu kan Nabi bila membaca ayat Quran kan, Nabi akan berhenti. Ya, kita bila sebut interaktif Quran, terbayang kan yang call Ustaz Farid Ravi, ya, hajah-hajah mengaji kat sini, ya, Masya Allah, kadang-kadang ayah hajah jauhkan sikit daripada televisyen, Allahu Akbar, aku dah keluar TV tak dengar pula suara, tak apa nak jadi ni, Masya Allah kan. Kita rasa itulah Quran interaktif. Quran interaktif kita baca, ada ustaz tolong tegur. Tetapi interaktif Quran adalah apa yang sedang happening ketika itu, kita happening dalam kesedaran kita. Ya, kita punya mindfulness kita, ya, kita selalu mindless, ya, tak sedar, perasan tak perasan dari segi mindnya, baca macam dah sampai, tetapi apa yang berlaku di tepi saya tak tahu sebab saya tak perasan, saya tak nampak, ya, mindless. Mind kita tak ada pada apa ketika kita baca. Apatah lagi kenapa jadi macam tu, sebab manusia ni, sebab kita punya akal kan, akal kita ni organ yang paling sibuk bekerja, dan dia paling banyak perlukan oksigen, dia paling banyak perlukan darah, sebab oksigen tu dia melalui darah, dan kerana dia berat, maka dia menyusun mekanismenya yang tersendiri yang disebut sebagai, macam kita kata apa panggil, autopilot, ya, pilot kan bila naik kapal terbang tu sebenarnya, kecuali kes baru ni, siapa yang di mana satu tertidur, dua-dua tertidur, ya Allah, ya, dua-dua pilot tertidur. Jadi patutnya turun, contohnya patutnya KLIA dah sampai ke KK, Melaka tahan lagi. Tengok balik bangun-bangun radar, sebab autopilot, tak tahu macam mana autopilot dia lah. Sebab autopilot ni maknanya bila once dia set dia boleh tidur. Sebenarnya macam itulah dalam minda kita. Bila kita dah biasa baca, ya, Sal Bani, masa mula-mula tu sal sin fathah lam sukun, sal ba fathah nun kasrah ya mada alif kasrah sin sukun ra fathah, baik Israel, baik kita penuh, walaupun masa tu kita tak nampak makna dia, tetapi kita perhati. Tetapi bila kita dah autopilot, maknanya otak kita rasa berat nak perhati satu-satu, maka diserahkan kepada autopilot. Itulah keadaan dalam hidup kita, ya, solat kita autopilot, wuduk kita autopilot, ya, banyak benda autopilot. Sebab tu pengajian ilmu berbeza, sebab kita tak boleh autopilot dalam pengajian, kan? Kita tak boleh autopilot dalam pengajian, sebab kita akan concentrate, kita akan dengarlah. Ketika kita dengarlah, ya, time tiba-tiba dia hilang di alam buana yang lain tu, itu kes lain, itu bukan kes autopilot, ya, itu kes yang pilot 2 orang tadi tu. Kan. Baik, semua yang dikasih Islam, okey, itu saya menyebut pada diri saya sendiri supaya kita tahu rupanya macam tu. Sebab Nabi apabila ayat itu tentang tahmid, ayat itu maknanya, dalam ayat tu ada cerita tentang tahmid, maknanya pujian kepada Allah, Nabi berhenti dan bertahmid. Itulah interaksi dengan Al-Quran. Nabi berhenti dan tahmid. Bila ayat takbir,
Nabi berhenti untuk bertakbir. Bila ayat keampunan Allah, Nabi berhenti untuk istighfar. Apa saja maknanya ayat itu berkenaan dengan kita. So insya-Allah bila kita membaca, naiklah kereta kuda. Klek, klek, kita boleh dengar satu klek, klek, klek. Tapi kalau kita naik ETS, kita tak dengar zing, dah sampai dah, kan? Dah khatam dah, alhamdulillah. Tahniah. Baik, kemudian wa may yubaddil ni'matallah. Ni yang kita rasa takut sangat, semua yang saya kasihi. Sesiapa yang yubaddil, yang menukar, ya. Apa yang ditukar? Ni'matallah, ya. Nikmat, dan barang siapa yang menukar nikmat Allah, maksudnya tanda-tanda yang telah diberikan kepadanya, kerana itu merupakan sebab beroleh petunjuk. Jadi di sini bahawa semua ayat yang menunjuk kepada kita, maka itu adalah nikmat. Okay, please, dalam konteks ini, ya, dalam konteks nikmat di sini ialah nikmat sebarang petunjuk, sebarang petunjuk. So kita kena balik sikit. Maka ayat itu kan terbagi pada dua. Ayatu ayatan. Ayat, bila sebut ayat secara umumnya terbagi pada dua. Satu ayat yang disebut ayatun makru'ah. Ayat makru'ah. Ayat yang boleh kita baca. Ya, bismillahirrahmanirrahim. Oh, ayat yang boleh kita baca, ayat makru'. Ayatun makru'atun, ayat makru'ah. Maknanya ayat Quran, ya. Ayat yang kedua, dia tidak makru'ah tetapi manzurah. Ayat yang kita tak baca tetapi kita tengok. Kedua-dua ini ayat bayyinah. Ayatun bayyinatun, dan ini adalah nikmat. Sebab kita kena nampak bahawa ini adalah nikmat. Kat sini kena berhenti sekejap lagi. Kena berhenti. Kereta kuda kita kena berhenti sekali lagi. Oh, okey. Aku selalu anggap nasi lemak, kari pap, itu nikmat. Tetapi dapat membaca ayat yang makru'ah, itu nikmat. Mendapat melihat ayat yang manzurah, itu nikmat. Mungkin kita kerana dia maddi ni makna benda yang kita boleh pegang, dapat duit, dapat family, dapat sihat, ya. Ini nikmat yang kita nampak, maka kita syukur. Jadi kalau begitu, ada nikmat yang kita terlupa nak syukur, ataupun syukur tetapi tidak mendalam. Syukur Ustaz, takkanlah tak syukur. Kan? Orang kita dia ada apa lagi sindrom satu lagi Tuan Haji. Sindrom syukur juga. Syukurlah. Syukur tak? Syukur juga. Tapi dia ada tapi dia tu kan. Syukurlah. Bukan tak syukur, ya. Baik, jadi di sini semua yang dikatakan Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan bahawa ayat itu adalah nikmat. Baik, apa itu ayatul manzurah? Ayatul manzurah ialah setiap yang dicerap oleh panca indera kita yang menghantar kepada nampak besarnya Allah. Sebab ayat ni tanda. Tanda mesti, sign mesti nak menunjuk sesuatu. Bila sebut sign, tanda, dia adalah nak menunjuk sesuatu. Sebab tu sampai sekarang orang masih gunakan signature. Signature kan? Sebab itu menunjukkan siapa dia. Sedangkan semua orang seolah-olahnya, okey, cuba you bagi signature, kita pun sign. Tetapi sign itu milik saya. Sign itu milik sign itu bukan tentang apa yang terlakar di atas kertas, tetapi itu petunjuk bahawa ini Zuramli punya. Nampak tak? Jadi setiap tanda dia menunjuk kepada yang lain. Jadi setiap ayat makru'ah ditunjuk pada Allah. Setiap ayat manzurah ditunjuk pada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. Jadi ketika kita dapat dua nikmat itu, dua ayat itu, maka wajib merasai bahawa itu nikmat. Ya. Sebab inilah akhirnya yang berlaku kepada konteks Bani Israel. Bani Israel tak rasa pun nikmat mereka jadi bangsa yang dapat Nabi. Jadi bermula dari situlah kemudian datang tak menghargai, datang akhirnya melawan nikmat tersebut. Wala'iyazubillah. So dia flow dia macam tu. So kita datang sama-sama, kita doa pada Allah, wahai Allah,
dalam hati kita ni, tambah setiap hari, ya Allah, faham kami untuk bersyukur. Minta ya. Sebab tu Nabi kan wasiat benda ni wasiat Nabi kepada Muaz ibn Jabal, ya Muaz, inni wallahi la uhibbuk. Nabi pesan jangan kamu pernah berhenti daripada lepas solat baca Allahumma a'inni ala dzikrik wa syukrik. Nampak tak? A'inni ala dzikrik, mula zikir lah. Zikir ni makna ingat dulu, sebab kalau tak ingat Allah, tak mungkin kita syukur pada Allah. Tapi bila once kita dapat secara conscious, kita dapat ingatan tersebut, apa yang kita nak letak dalam ingatan? Ingatan untuk syukur pada Allah. Jadi syukur tu jadi konten. Ingat Allah menjadi jalan untuk masukkan konten syukur pada Allah. Nak menunjukkan bahawa syukur ni kita banyak terlepas pandang. Banyak kita terlepas pandang. Kenapa agaknya? Kita dah sebut dulu. Kenapa jadi terlepas pandang? Kenapa terlepas pandang kita agaknya? Beberapa faktor. Just share faktor saja. Kenapa? Ya. Okey, cerita seorang kawan. Dia cerita seorang kawan. Dia letak minyak kat petrol pump. Letak minyak. Ada yang penjaga tu datang, bukan Malaysian, ya. Dah cukup. Sebab cerita ni nanti ada risikonya. Jadi kan, bukan Malaysia lah, maknanya biasanya macam tu lah kan. Lepas tu ni cerita kawan lah, saya nak cerita ni cerita kawan. Jadi bila dia ni bagus, dia kata nak cuci dak cermin depan belakang, kan? Macam mana? Okey. Tunjukkan pekerja tu bagus. Mungkin petrol station yang sama dengan kawan saya. Ke ni kawan saya tu? Baik. Jadi pun kan? Jadi dia rasa macam, yalah, macam kita semua ni kan berfikir satu hari, apa aku nak bagi, apa aku nak bagi ya. Dalam hidup kita ni kan ada satu benda yang ni, apa aku nak bagi, apa aku boleh bagi, apa aku nak bagi, apa aku boleh bagi. Bukan apa yang aku nak dapat, apa yang aku terima kan. Jadi lepas dia tak minyak, ya, dia pun ulurlah duit RM50 kat kawan ni. Jadi bila dia ni dapat RM50, ya, mungkin besar RM50. Ni saya cerita kawan ya. Jadi bila dapat, dia rasa sampai begitu berterima kasih, sampai dia tak tahu nak buat apa lagi. Macam seolah-olah apa lagi aku nak buat kat orang yang bagi aku RM50 ni. Kan? Sebab just nak bagi tahu bahawa berharganya RM50 tu. Yang kawan dia cerita, dia menangis. Kenapa? Sebab ya Allah, aku bukan dapat RM50 daripada Allah, tapi aku tak rasa pun macam dia rasa. Dia dapat RM50 satu nikmat, ya. Dia rasa tak tahu nak buat apa ni. Macam tuan-tuan, mana kawan saya tadi? Yang dia macam habis cara nak, Masya Allah, nak tunjukkan happy-nya kat ni, nak tunjuk berterima kasihnya. Jadi air muka dia, gerak bahasa badan dia tu menyebabkan dia, Allah, rasa macam belajar satu benda. Ya Allah, dia hargai apa yang aku bagi, sampai dia cuba tunjuk terima kasihnya tu, sampailah dah, mana kawan saya tadi? Sampai kawan dah pergi masih lagi, wah, kan, dah sampai belok ke mana tau, ke section 8 ke apa benda, masih lagi kalau boleh, bye. Nak terima kasih tu. Okey, habis satu episod. Kali kedua, kalau bagi sekali lagi agaknya, ada tak impression itu berlaku? Dia dah mula rasa macam, okey, ya, of course masih lagi, tapi keterujaan tadi tu mungkin dah kurang. Ya, dia terima kasih sebab dalam ramai-ramai orang, orang ni bagi. Mungkin kali ketiga,
Tunggu dulu. InsyaAllah. Ni akibat daripada nasi lemak banyak sangat tadi. Dia aktif tu lain, ya Allah. Kan? Kali ketiga, bagilah dulu kali ketiga. Kali ketiga kita bagi lagi, adakah macam teruja kali pertama? Tak. Sebab dia rasa, orang ni memang bagi aku. Memang orang ni bagi aku. Mungkin sebab dia ada duit lebih, maka dia bagi aku. Selama ni tak. Dia tak fikir pun orang tu duit lebih. Kenapa aku dapat? Kali keempat. Itulah ni tak best saja ya orang. Kali keempat kita tak bagi. Dia nampak kita macam bersalah. Walaupun dia tahu bukan ada salah siapa, tetapi kenapa tak bagi? Macam kita pula berhutang dengan dia. Itulah kita. Sebab tu kita tak rasa pun, Masya Allah, kali pertama Allah bagi, kali kedua Allah bagi, kali ketiga, hari-hari Allah bagi. Nafas yang daripada bangun tidur sampai sekarang tak tahu berapa banyak, tak tahu. Ke ada kira? Tak tahulah. Kalau ada yang di sini memang Alhamdulillah Ustaz, saya kira Ustaz sebab nak bersyukur pada Allah ya. Punya banyak, tak tahu puluh ribu, ratus ribu, dan sejak daripada hidup kita bernafas. Tapi sebab hari-hari, jadilah kita macam orang tadi. Kan? Dan kita akhirnya rasa Allah pula bersalah. Kenapa tak bagi? Kan? Allah yang tiba-tiba kita salahkan. Aku nak jadi Allah tak bagi. Allah pula kena marah. Macam kita kena marah dengan orang tu kan. Jadi, ini tabiat nikmat kepada manusia. Sebab tu kita, saya ni bila tang ni memang saya sebut pada diri saya sendiri ya. Nasihat ni bukanlah untuk orang, untuk memang diri sendiri. Bila kita dapat nikmat, dan nikmat dalam konteks ni apa dia? Tengok tadi aktif sangat. Ayat? Ya, bersyukur atas nikmat. Apa nikmat dia? Petunjuk dari mana? Dari mana? Lain kali saya tak naklah cerita yang tadi itulah. Bila bawa cerita yang tadi itu, tiba-tiba habis yang asasnya cerita dah hilang dah, Masya Allah. Nikmat apa? Nikmat ayah. Nikmat ayatun. Sebab sekarang ni kita terlepas pandang ayatun itu nikmat. Bila aku boleh nikmat makru'ah, baca ayat Quran itu nikmat. Dan nikmat yang kedua bila sebut ayat adalah manzurah. Manzurah ni adalah setiap benda yang kita perhati pada makhluk yang menyampaikan kita kepada Allah, maka itu nikmat. Petunjuk itu adalah nikmat. Ayat itu adalah nikmat. Cuma kita pecah dua. Cuma saya sebutkan ni, kenapa kita tak rasa nikmat? Tadi sebab tadi kita dah cerita antara sebab-sebabnya. Dan antara sebab yang besar pastinya adalah kenapa? Sebab syaitan. Syaitan. Nak tak nak kita kena masuk. Itu juga itu adalah merupakan faktor. Di samping tabiat manusia tadi yang kita cerita tu, tabiat kita. Ya, bila dapat berulang kali kita tak hargai. Kita hanya hargai nikmat bila terlepas daripada tangan kita. Selagi ada dalam genggaman, selagi boleh bernafas, kita tak rasa nikmat nafas ini nikmat. Tetapi saat satu hari yang tiba-tiba ada gangguan dan kita tak boleh bernafas, baru kita tahu itu nikmat. Nikmat hanya dirasai setelah nikmat lepas dari genggaman. Ya. Dan kan kita tahu syaitan bila serang kita, syaitan bila mula menyerang manusia, maka tempat paling strategik dalam diri manusia ialah perasaan syukur. Perasaan syukur. Sebab tu kan syaitan, saya banyak kali dah sebut ni untuk, bila saya sebut banyak kali itu memang saya nak ingatkan diri saya. Ya, sebab itulah Allah menyebutkan bahawa syaitan menyebut kepada Allah, thumma la'atiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an syama'ilihim. Kata syaitan, kata iblis, aku datang manusia depan mereka belakang mereka, kanan mereka, kiri mereka. Maknanya syaitan bukan datang depan-depan, tetapi depan, belakang, kanan, kiri. Itu cara modus operandi syaitan kepada kita semua. Dan dia datang untuk menyerang. So apa yang diserang? Dia menyerang perasaan syukur. Ya, kalaulah tentera Amerika dia nak serang ke satu tempat, tentu dia serang tempat yang strategik kan? Mungkin pusat komunikasi, mungkin pusat tenaga, itu yang diserang. Sebab kalau serang tempat strategik, maka lumpuhlah negeri yang diserang tersebut. Rupanya
dalam diri kita tempat strategik yang akan diserang oleh syaitan nombor satu adalah perasaan syukur. Sebab tu dikatakan bahawa kemudian setelah aku serang, la tajidu, wahai Allah, engkau akan mendapati kebanyakan mereka tidak bersyukur. Hari ini berapa ramai kita duduk dalam majlis ilmu, ya Allah, syukurnya ya Allah. Syukur tak? Syukur juga kan? Syukur juga, yalah, dah tak ada apa pun, kan? Tengok dia ungkit-ungkit ni yang tak tahan, ya Allah. Saya cubalah, kalau boleh janganlah dia orang teringatkan. Saja diingat-ingatkan. Syukur, kan? Betul. Maksud saya kita semua, ya. Jadi di sini adalah wa may yubaddil nikmatallah, sebab Allah menganggap kita tu yubaddil, menukar nikmat Allah. Maksudnya dengan tidak bersyukur kepada Allah, bermula dengan tak nampak itu nikmat Allah. Dia mula tak nampak dulu, tak nampak, tak rasa, tak perasan, ya. Maka akhirnya ada nikmat tapi tak nampak itu nikmat. Allahu Rabbi, ya. Kerana merupakan sebab beroleh petunjuk. Jadi sebab kita ni, Allah Subhanahu Wa Taala setiap hari tunjuk kita, ya, seperti sesuai dengan doa kita setiap hari adalah ihdinas siratal mustaqim. Ingat tak, kita duk bincang ni, semua yang dikasih sekalian, yang kita bincang-bincang, yang kita bincang-bincang dalam suratul Baqarah secara khusus, ya. Semua ini, ya, menurut ulama tafsir, saya sebut dulu, tapi benda yang kita bincang sekarang sampai 211 sampai habis. Surah Baqarah ini sebenarnya ialah syarah kepada ayat ihdinas siratal mustaqim. Seluruhnya adalah syarah kepada ihdinas siratal mustaqim yang kita baca hari-hari berulang kali. Jadi semua yang kita bincang ni adalah untuk syarahkan. Jelaskan. Syarah min jelaskan. Saya dah minta ihdinas siratal mustaqim, maka Allah syarahkan. Sebab dalam, ingat tak, dalam Al-Quran, syarah ataupun tafsir yang paling kuat adalah tafsir al-ayah bil ayah. Ayat menafsirkan ayat. Ini adalah the highest level of penafsiran. Maka secara umum ulama menyatakan bahawa surah Al-Baqarah itu adalah syarah untuk ihdinas siratal mustaqim. Disyarah. Jadi apabila kita ceritakan sekarang ni tentang tunjuki kami jalan yang lurus, maka syarahnya dalam ayat 211 adalah supaya kita jangan yubaddil nikmah. Jangan menukar nikmat, ya. Dan ditegaskan lagi mim ba'di ma ja'athu, setelah nikmat itu datang kepadanya, ya. Maknanya setelah tadi nikmat itu memang kita ada dalam nikmat, kita tenggelam dalam nikmat, tetapi kita menukarnya, ya. Allah menggunakan kalimat menukar. Contohnya dalam ayat ini. Dalam ayat yang lain Allah sebut yukazzib. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadzib. Maknanya dalam ayat ini Allah Subhanahu Wa Taala mengata bahawa nikmat itu mula dengan kita tukar dia. Maknanya tak nampakkan dia. Satu benda yang berharga kita tukar jadi tak berharga. Benda ada tetapi kita punya sudut penilaian kita tidak berharga. Maka kemudian jadilah tukadziban. Ya, tukadziban. Akhirnya mendustai langsung. Denial. Ini biasa je. Ini bukan apa heran sangat. Ya, tukadziban maknanya adalah mendustainya. Mendustainya adalah maksud tidak meletak harga yang patut. Benda berharga kita tak letak berharga. Tukadziban. Ya, tapi bermulanya adalah dengan yubaddil. Fa innallaha syadidul iqab, maka, ya, maka sesungguhnya Allah itu syadidul iqab. Ya, ini nak cerita tentang Allah. Maka sesungguhnya, setelah faham cerita tadi, so maka di sini adalah maka kerana setelah kita faham semua yang kita bincangkan. Sebab maka adalah conclusion. Maka adalah conclusion. Takkan datang tiba-tiba maka. Kan?
Maka mesti datang dengan satu kefahaman sebelum daripada adanya perkataan fa ataupun maka. Maksudnya setelah yang tadi kita faham, masuk dalam kefahaman, maka sesungguhnya Allah. Sebab nikmat itu dari Allah. Ya, apa kaitannya? Sebab semua nak cerita nikmat, ayat itu semua bawa pada Allah Subhanahu wa taala, maka Allah itu syadid, yang bersangatan, al-iqab, berat siksaannya. Jadi kalau ayat ini menunjukkan bahawa berat siksaan bagi orang yang telah dapat nikmat dan menukar nikmat, menafikan nikmat dan dengan tidak mensyukurinya dengan sebenar-benar syukur. Ya. Jadi kita minta doa pada Allah agar jangan al-iqab itu kena pada kita. Ya, kat sini sebab tu bila kita baca, ya Allah, aku minta jauh daripada al-iqab yang Allah peruntukkan kepada orang-orang yang melanggar nikmat tersebut. Jadi kalau kita berhenti baca, buat tanda. Kalau kita baca sekarang tanda, oh ini aku baca akan datang, aku akan berhenti, masuk dalam ayat, kita bayangkan bahawa kita tak nak tergolong dalam golongan, dan kemudian jadilah kita orang yang di hujungnya adalah orang bersyukur. Sebab kita ni nak penuhkan dalam dada kita adalah syukur. Sebab syukurlah sebenarnya bukti sebenar yang kita tu hamba, dan syukurlah semua yang saya kasih sekalian. Sebab tu Nabi kan bila ditanya kenapakah Nabi solat sampai bengkak kaki Nabi, afala akunu abdan, apa Nabi kata, afala akunu abdan syakuran. Abdan syakura. Apa makna abdan syakura? Apa makna abdan syakura? Apa dia? Hamba yang itu kalau kita terjemah di luar kelas. Once kita duduk dalam kelas, tujuannya adalah supaya terjemahan kita lebih accurate. Kalau tidak, orang katalah, saya tak datang kelas, saya boleh baca, saya dapat. Tetapi kenapa dalam kelas? Apa makna abdan syakura? Abdan syakuran. Apa makna syakuran? Dan apa tujuan sesuatu bahasa nak sampaikan, kan? Baik, maknanya menyampaikan message. So, apa dia? Syakuran, bukan bersyukur. Yang bersangat-sangatan. Sebab ini dibina di atas wazan fa'ul. Atas wazan fa'ul. Asyaddul mubalaghah. Bukan mubalaghah. Asyaddul mubalaghah. Bersangatan. Maknanya, saya nak bagi tahu, saya ni memang lewat sangat. Apa tak lewat, kan? Dengan saya lewat. Beza tak? Nampak tak? Saya sampaikan mesej tu, kan? Maknanya, sebab itulah adanya berbeza. Kalau tidak, Nabi kata afala akunu abdan syakiran. Tapi Nabi tak bagi tahu itu. Sebab bukan itu maksud landing ayat ini. Landing ayat ini pada kita semua, bila kita dah penuh perasaan syukur, maka kita punya matlamat kita bukan syakir, tetapi syakur. Imma syakiran wa imma kafuran. Sebab syakir itu adalah untuk membeza dengan kafir saja. Tetapi kita dah dapat dia punya pemula, maka daripada syakir bertukar menjadi syakura. Ya, syakura. Jadi kita nak doa ni bukan jadi hamba yang syakir, tetapi abdan syakura. Macam mana boleh jadi abdan syakura? Setelah kita nak masukkan semua ini, sebab itulah, ya Allah, jadikanlah kami abdan syakura, supaya jangan kami itu mendapat iqab. Yang mendapat iqab. Yang ini balasan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Memang patutnya kita berhenti, kan? Jadi kalau saya tambah 5 minit lagi boleh ke? Oh, itulah. Saya kebetulan pula ke Bukit Jelutong, kan? Bolehnya apa tu maksudnya?
Boleh tambah? Oh, okey. Ya. Yalah, ni kan pada saya kelas ni kita punya sendiri je, kita punya kita customizekan dia kan. Kalau kata ustaz, okeylah ustaz, ni kami pun dah yang lambat tu ustaz, takkan kami jadi mangsanya. Oh, okey kan, berat ayat tu kan. Jadi ramai dah call kan, saya dengar bunyi calling tadi. Masjid Negeri ni dia baik. Dia tak nak saya tersinggung ya. Jadi kali ni dia tak datang sebab apa? Bukan apa, sebab takut saya tersinggung. Nanti mungkin saya akan kena minta maaf dengan dia pula kan. Baik, itulah Masjid Negeri kita yang baik ya. Semua pengurusan-pengurusannya baik. Baik, kalau macam tu saya habiskan 5 minit saja lagi. Ya. Supaya 5 minit sempat ke Bukit Jelutong. Nanti kat Bukit Jelutong minta maaf lagi sebab lambat. Sebab tu nak ke Putrajaya pula, nanti minta maaf lagi kat Putrajaya. Kerja minta maaf je setiap hari kan. Allah Rabbi, itulah hamba yang lemah ya, fakir kan. Syah Alam kata, ustaz pindahlah Syah Alam kan. Okeylah, saya pindah Syah Alam. Lepas pindah Syah Alam, betul ceramah kat Sungai Buloh pula. Lambat lagi. Dengan sebab itu pindahlah Sungai Buloh pula. Tuan Haji jangan buat kes ni Haji. Baik. Ayat yang berikutnya kita gantungkan je ayat ni, bukan gantung, maksudnya kita baca sedikit nanti supaya kita sambung. Zuyyina lil ladzina kafaru al hayatud dunya wa yaskharuna minal ladzina amanu wal ladzina taqaw fawqahum yawmal qiyamati wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Jadi ayat ini insya-Allah menerangkan lagi dengan lebih mendalam kenapa menjadi ada beza antara manusia itu, apa penyebab menjadi manusia itu. Sebenarnya ada sebab rupanya menjadikan manusia itu ayat bayinat tak nampak. Tak nampak ayatun bayinat. Sedangkan ayatnya bayinah tetapi tak nampak. Nampak signal warna hijau, tetapi kita tak nampak apa maksud hijau, tetapi kita teruja dengan cantiknya warna hijau sebab dia pakai lampu LED. Traffic light baru tu dia pakai LED, maka bila warna hijau kita pun cantiknya hijau, warna dia bagus, terang. Tapi sedangkan warna hijau tu untuk apa? Bayinat, jalanlah. Ini yang Allah Subhanahu Wa Taala sedang ceritakan nanti kepada ayat berikutnya. Kenapa jadi manusia itu kafir? Dengan sebab walaupun telah melihat ayat-ayat Allah Subhanahu Wa Taala, kenapa rupanya ada satu tabi'i yang lahir bersama dengan manusia yang Allah sebutkan dalam kalimat zuyyina. Ya, zuyyina maknanya telah dijadikan indah. Ya. Jadi kalau kita berhenti di ayat ini juga, kalau kita naik ke kereta kuda yang kita dengar bunyi ladam tadi, maka kita berhenti lagi di sini ayat ini. Masya Allah, kenapa rupanya bagi orang apabila mereka itu kafir, maka mereka akan ada satu tabiat. Apa tabiat orang-orang yang kafir? Sebab itulah lawan kafir itu nikmat, maka nikmat tu kena besar, Jadi ayat tentang nikmat ini kena besar betul-betul supaya kita tak terperangkap dengan tabiat biasa orang-orang kafir yang bila dia jadi kafir, maka zuyyina lilladzina kafaru alhayatud dunya. Ya, zuyyina lilladzina kafaru alhayatud dunya. Maka rupanya orang kafir ni, kenapa mereka tak nampak semua nikmat? Sebab nikmat tersebut adalah daripada tanda menunjuk pada Allah. So daripada awal lagi ada benda lain yang distract dia punya penglihatan dia, ialah rupanya al-hayatud dunia. Jadi insya-Allah kita akan bincang sedikit untuk kita tadabbur sama-sama makna ayat ini. Yang inilah rupanya Allah terangkan kenapa seseorang itu syukurnya tidak sampai kepada Allah. Ya, syukurnya tidak sampai kepada Allah. Ya, kita akhirnya bila syukur tak sampai pada Allah, maka nikmat yang kita dapat itu lah yang kadang-kadang menyakitkan kita. Sebab nikmat boleh menyakitkan kita. Ingat, bukan ujian saja menyakitkan kita, nikmat boleh menyakitkan kita. Apa contohnya? Tadi, sama yang tadi itu contohnya. Ialah bila kita dapat nikmat,
kita takut nikmat tu hilang. Ya. Kita pernah sihat, kita takut nikmat sihat ni hilang. Sedangkan umur kita makin bertambah dan kita mungkin akan berhadapan dengan beberapa nikmat yang hilang. Dulu kita muda, kita tak sama macam kita dah sekarang, ya. Mungkin orang akan tengok, oh kenapa dulu cantik, kenapa dulu, ya, tetapi hilang dah benda-benda tu. Baik, dengan nikmat orang boleh hilang dengan sebab nikmat yang dia dapat, dengan sebab tidak syukur yang sampai pada Allah, tetapi dia letak pada nikmat yang dia ada. Sebab itulah kenapa tadi, sebab kita letak pada benda, kita nampak pada air tetapi tak nampak pada Allah yang memberikan air. Maka bila air ni hilang, maka kita akan rasa kita jadi sakit dalam kita. Ya. Ini yang banyak di akhir zaman. Saya kira akhir zaman sekarang ni banyak orang rasa anxiety lah, depression lah, ya. Semua isu-isu tu, ya, banyak disumbang oleh sikap kita terhadap rasa syukur pada Allah. Ya, kita syukur pada benda tapi tak syukur pada Allah. Kita hargai benda tapi tak hargai Allah. Dan link antara benda dan Allah adalah ayatun. So tanda betul-betul ayah. Sebab tu ayah tu dua, ya. Makru'ah wa manzurah. Manzurah ni apa saja yang kita tak nampak. Kita nampak tiang, kita nampak, ya Allah, hebatnya Allah menjadikan manusia pandai. Nampak semua dia pergi kepada, akhirnya pada Allah, semuanya pergi pada Allah. Aku dapat rumah tangga, aku dapat isteri yang baik, ya Allah, isteri yang baik sebab Allah menjadikan dia baik, maka aku syukur pada Allah Subhanahu wa taala. Dapat suami yang taat, yang baik, yang jaga kita, syukur Allah baik. Nampak tak? Memang kita pergi kepada benda, tetapi akhir benda itu linknya adalah ayatun. Dan benda tu jangan putus. Ayatun tu jangan hilang. Sebab tu nikmat yang paling besar. Nikmat paling besar. Okey, 5 minit pun dah sampai. Jangan saya nak minta maaf pula. Minta maaf, termakan masa, ya. Minta maaf, dah terlewat dah. Ni minta maaf lagi, termakan masa. Jadi insya-Allah semoga walaupun apapun yang kita lalui, semoga kita mendapat manfaat. Macam biasa, kita bacalah doa ini sama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Baca sama-sama. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una.